Sebab tu tuan-tuan bila tuan-tuan nak buat jamuan Ditanya Jamuan ni yang bagus-bagus sekali nak dijemput siapa? Dua Nombor satu Orang yang berbuat ibadat kerana bila dia kenyang, dia kuat, dia bertenaga. Bila dia makan tu, dia bertenaga. Dia solat, dia puasa, dia baca Quran, dia ke masjid, dia semayang. Dengan tenaga yang kau bagi dia makan Engkau dapat pahala Yang kedua pada siapa? Pada orang miskin Anak-anak yatim orang susah Kerana bila kau bagi dia orang ni makan Dia orang akan mendoakan pada engkau Dua orang ni elakkan daripada kau jamu dia makan Yang pertama siapa dia? Orang yang sombong Yang belagak Jangan panggil dia Sebab bila dia datang ke nuri kau Dia menyakitkan makanan kau Menyakitkan hati kau dia bila pergi makan kenuri kita Ini je ke Aduh Saya tak makan ni tau Kolesterol Oh berbulu kita tengok ni Takkan ini je kot Aduh Apalah Saya tak makan ni ni macam Perpedom ni kolesterol ni. Dia tinggi masin tau Sodium dia tinggi Bahaya tau Betul dia Aduh Sakit jiwa kita tengok tuan-tuan nah, Makan pun sipi-sipi Hujung-hujung jari Makan tuan-tuan ni ini cubit sikit, sikit je. Ai tak makan sangat ramai-ramai macam ni kan. Tak tak selera kan. <laughs> eh aku tampar ni ha. <laughs> tak nak makan sudah duk diam-diam. Engkau duk kutuk makanan kau kutuk tuan rumah. Saya pergi ke Nuri di Kedah satu tempat tuan-tuan. Satu makanan tu tiga orang. Satu hidang tu. Air satu jak dan gelas satu. Tuan-tuan bayang tak? Gelas untuk tiga orang satu. Nak minum guna satu gelas. Saya tengok pak cik tu tuan dia minum. Saya tengok tak ada gelas lain ke? Rupanya satu gelas tiga orang kongsi. Saya tengok gigi dia tuan-tuan, tengok gelas. Saya tanya pula gelas lain tak ada ke? Ah satu dia satu kita satu tiga orang kita satu gelas ni. Oh sudah tuan-tuan. Kawan tu pun ambil gelas tu minum pula. Ngok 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 tuan-tuan. Lepas ni aku pula tuan-tuan. Tuan-tuan Nak kongsi gelas ni Nampak melekat Nasi sini kari ada Saya pun tua juga tuan-tuan Tua Minum bekas tak ada mulut dia pun. Oh tuan-tuan ingat Senang nak buat macam tu tuan-tuan Nak jadi supaya tak jadi sombong Ok jadi kalau tuan-tuan pergi tempat ni Pastikan bawa gelas tak siap Stand by dalam poket tuan-tuan Kadang-kadang dia nak tengok kita ni Tu belum masuk lagi makan nasi dalam talam. Tengok orang geli. Tak bukan kotor makan nasi dalam talam. Dia nak jadi kita pembersih. Hari ini aku nak bagi makan nasi dalam talam. Kongsi tiga orang. Aku pula tak bawa isteri anak-anak. Maknanya aku share dengan orang lain. Kuku potong. Secara tak langsung dia potong kuku dia. Bersih. Misai trim elok-elok. Gigi gosok elok-elok. Baju wangi-wangi sebab nak kongsi talam. Dia orang tua-tua dulu nak aja supaya bersih tubuh badan bila menghadap makanan. Tu hikmah dia. Hikmah di sebalik benda itu. Jadi tuan-tuan, kita ada masjid, kita ada surau yang cantik macam ini. Lain kali buat kenduri masak nasi elang kawah, bubur cicah dengan kain air asam, makan satu jenis lauknya menyelerakan tuan-tuan baik yang kedua jangan panggil siapa jangan panggil ahli fasik ahli maksiat kau panggil toke arak kau panggil toke judi kau panggil taik dadah dia makan makanan kau badan dia jadi kuat akhirnya dia pergi buat jahat hasil daripada makanan yang kau bagi kau takut tumpang share sekali sebab tu tuan-tuan bila nak buat kenuri Tengok-tengoklah orang mana yang kita nak buat. Yang kedua, ingat bila kita bagi orang makan, Allah Taala akan tambahkan rezeki kita. Yakin pada tuan-tuan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, sabda Nabi Wa ada masyan dan orang yang mengekalkan berpuasa sunat iaitu termasuklah dalam bahagian mendapat balasan seperti orang yang memaniskan cakap dan menjamu makanan mengekalkan puasa itu dapat pahala seperti yang tersebut dalam satu hadis maka dikehendaki dengan mengekalkan puasa itu ialah pertama, mengekal, mengerjakan puasa fardu bulan ramadhan kedua, mengerjakan puasa sunat tidak ditinggalkan puasa fardu di mana-mana tahun sekalipun dan tidak diputus-putuskan sehari puasa, sehari tidak malah dikerjakan pula puasa-puasa sunat bukanlah maknanya berpuasa setiap hari bahkan yang demikian tu maksudnya ialah selalu berpuasa bukan tiap-tiap hari ia puasa tak maksudnya ialah selalu berpuasa isnin kamih puasa isnin kamih puasa maka orang yang macam ni tuan-tuan insya-Allah mendapat satu bilik di dalam syurga tuan-tuan yang dirahmati Allah kita ni kalau buat seorang-seorang memang tak seronok. Cuba kita semayang di masjid ni imam seorang. Tak seronok tentu. Cuba saya kuliah maghrib ni saya seorang. Lagi tak seronok. So seorang ceramah. Tuan-tuan, tuan-tuan. Tuan-tuan duk ngendak kat pagar tu. Sejak bila dia gila tu? Kita ni hanya akan seronok bila ramai-ramai. ramai ramai sebab tu kalau abang-abang di sini seorang puasa sunat Isnin seorang-seorang tak seronok. Kalau ada isteri puasa sekali seronok. Ada anak-anak pula puasa sekali seronok. Sahur sama, buka puasa sunat sama. Oh, bahagianya. Jadi akak-akak, air kami nanti ajak suami puasa. Sunat. Abang besok tak puasa tau. Kita sahur eh, gitu dia. Suami pun bangun tuan-tuan pukul 5 sahur Pergi pejabat, dia makan nasi kat pejabat Balik rumah, buat muka lapar Abang tadi, dia orang dah buat jamuan kat pejabat Tak makan pun Dah puasa Abang ni ingatkan yang je kata dia Padahal dah empat pinggan dia balon tuan-tuan Ini kelentong punya suami Serupalah di masjid ni kalau lah ramai-ramai puasa sunat Best Yang ni yang saya buat di sekolah saya Isnin dan Khamis Ramai-ramai puasa Makcik-makcik Buka puasa dekat Sekolah Masing-masing bawa makanan Azan makan Mula-mula dua orang Sekarang dah naik dua puluh Sekarang dah naik lima puluh orang Jadi Isnin Khamis puasa Dan masing-masing bawa makanan dan sekarang ni tuan-tuan orang dah mula sponsor makanan makcik-makcik tak payah lagi bawa makanan dah ada orang sedekah dah jadi di surau kita pun boleh buat pakat 45 orang hari ni puasa masing-masing bawa sia masing-masing bawa mangkuk hidangkan makanan di situ lama-lama nanti tuan-tuan yang tak puasa pun tumpang sekali buat shell out kat situ nanti tuan-tuan dia taburnya macam-macam tabur situ kita kena buat. Pasal benda ni, ibadat ni tuan-tuan, nafsu tak suka. Nafsu tak suka dengan ibadat. Maka nak mengalahkan nafsu di dalam ibadat, buat secara berjamaah. Sebab itulah bila kita buat secara jemaah, pahalanya lebih daripada yang lain. Kerana dengan jamaah ramai-ramai itu, dia mengalahkan nafsu kita.